Dan sebenarnya dalam manifesto parti politik masa pilihan raya lepas pun, dia cakap pasal benda ni. Pasal nak bagi kewarganegaraan yang sama rata kepada ibu ataupun ayah kan. Tapi kemudian, bila dia pemain, dia pemain dengan bandel. Dia perbakuikan semua dalam satu tempat. Hmm. Ada lagi all the other amendment, pindaan lain kan. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-88 Keluas Kejap. Sama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Syaril, uh, sila. Uh, okay, okay, nak buka ni. Ya. Eh, yeah. eh ni betul ni. Eh? Betul. Okay. Ya. Okay. Yeah. Kalori banyak. Kalori, ya. Yeah. Yeah, tapi sebab... Bismillah. Rasa dengan rasaku. Hmm. Ya. Yeah. Syaril tahu tak hmm, kuih bebalai, macam ni? Kalori yang berbaloi. Baloi, ya. Hmm. Kuih macam ni dia menggunakan susu krim kelapa. Okay. Yeah. Did you know that? Tak tahu? Hmm. Susu know. krim kelapa ni mengandungi lemak 24%. Itu beza dengan susu santan kelapa hmm yang mengandungi kalori 17%. Oh okay. Hmm dan kebetulan hari ni kita ada dua-dua produk, susu krim kelapa mm -hmm. dan juga santan kelapa. Ni. Yang itu yang kuning ni krim kelapa yang orange ni santan kelapa. Ni hmm, saya pegang ni, santan kelapa. Hmm, tanpa pengawet, tanpa pewarna, bebas kolesterol. Santan bebas kolesterol. Mitos adalah uh, santan ada kolesterol, tapi santan itself tak ada kolesterol, tapi apabila santan itu diguna untuk masak, masak hmm. protein, masak uh, macam nasi lemak dan sebagainya. Yeah. Uh, that's where the That's where the cholesterol comes, comes in. From. It's yeah. not the santan itself. No, it's not the santan itself. Yeah. And uh, hmm. saya rasa begitu bangga sebab rasa ku rasa ku adalah penaja KS episode ke 88 hari ini adalah a homegrown brand, Cheryl. Yeah. <laughs> Rasaku ini adalah satu jenama uh, yang telah pun bermula pada tahun 1994 dan uh, tahun ini merupakan ulang tahun ke-30 jenama lokal ini dan uh, kami di KS adalah pejuang kepada produk-produk lokal. We love uh, local products. I'm head to toe in local stuff. Yeah. Uh, dan um, saya bangga sebab Rasaku adalah uh, big brand not just in malaysia tetapi sudah pun uh, berada di pasaran dunia yeah something that's exported to many many countries yeah, china is yeah. big big export market for them sangat dibanggakan saya hmm. lah habis kunyah nak lah, boleh bercakap balik okay, produk sila. dari jenama ini diproses oleh linaco manufacturing Sdn berhad <coughs> terletak di batu pahat johor dan kilang tersebut ditubuh pada tahun 1992 kilang ini telah memperoleh pelbagai jenis persijilan terutamanya sijil halal HACCP, HACCP, HACCP. What is HACCP? Really? That's pronounced as HACCP. It's I see. A, yeah, it's a, it's a certification especially for export. Okay, got hmm. it. Thank you. Yep. Uh, semakin popular di pasaran kerana kilang di sebalik jenama ini merupakan kilang kelapa yang terbesar di Malaysia, memenuhi standar keselamatan makanan antarabangsa. Kelebihan santan Rasaku, tiada bahan pengawet. Macam dah disebut tadi, bebas kolesterol. Benda yang baru saya belajar hari ini. Bersih dan selamat, mudah disimpan, disimpan, dijamin halal jakim. Dan KJ katakan uh, tadi kita perjuang produk-produk dan jenama-jenama tempatan. Santan ni antara produk yang mungkin kadang-kadang namanya kita tak tahu yang mana lokal ni, yang mana yang tak lokal. Ya. Ha, jadi Rasaku ni 100% lokal brand. Yang, yang kotak hijau putih tu bukan lokal brand. Hmm. Tak esoklah hmm. nama yeah, dia, yeah, tapi I'll kotak I'll hijau putih tu bukan local brand. Okay. Kita nak rasa ku, yes, kita nak kita cari nak the rasaku. local brand and the leading local brand Correct. is uh, not just because it's rasaku. local, but clearly proven in even international market. Popular, popular. Uh, cuma shadow saya nak cakap sedikit tentang uh, local product. alang-alang rasa ku sudah menjadi uh, sponsor kita pada hari ini. Um, first dalam keadaan uh, mata wang kita agak lemah sekarang ni, kita kena banyak memberi fokus menggalakkan pengguna kita sendiri memilih produk lokal. Sebab ia akan membantu mengurangkan sedikit sebanyak pilihan import dan juga memperkukuhkan lagi syarikat-syarikat tempatan yang mana keuntungan daripada pasaran tempatan itu boleh digunakan untuk meningkatkan kebolehan mereka untuk ekspor. Itu ya. yang pertama. Yang kedua, saya nak tengok lebih banyak lagi sokongan daripada ekosistem Uh, ekonomi negara terutamanya contoh GLC ya yeah, saya difahamkan saya dah buat research sikitlah tentang santan ni sebab saya tahu santan akan jadi sponsor kita pada hari ini um ada santan yang dijual atas jenama tempatan tetapi mereka menggunakan OEM kilang di negara jiran hmm kenapa tak guna kilang macam Rasku punya kilang ya yeah, kenapa tak Johor. cari kilang di Malaysia ya yeah, ini adalah syarikat-syarikat GLC yang mana mereka telah membuat pilihan untuk atas faktor komersial tak pasti hmm. tapi mungkin ini uh, adalah syarikat-syarikat bukan syarikat kecil syarikat gergasi GLC, hmm. so mungkin kalau komersial pun maybe the difference is very small. Sure. Dan they have, this is the the social responsibility yang ada pada JLC hmm. untuk bekerja dengan syarikat-syarikat ataupun kilang tempatan yang boleh buat OEM yang boleh white label untuk mereka dan untuk uh, menghasilkan produk-produk untuk mereka. So uh, saya ini bukanlah uh, economic nationalist, but I think you know there are some tactical things that we can do to strengthen the domestic economy, and these these are some of the steps. Sure, yeah, I understand, agree, yeah. So. Uh, Itulah uh, episod ke-88. Sekali lagi dibawa oleh Rasaku. Dan, dan kita timing yang baik uh, ke je? Disebabkan Ramadan yeah, tidak yeah. lama lagi. Nanti kita bincanglah soal Ramadan dalam hmm. the next segment. Uh, sebab ada beberapa promosi ataupun uh, idea yang kita ada bersama <coughs> dengan Rasaku untuk menggalakkan penggunaan santan krim kelapa dan juga santan kelapa. Rasaku untuk hidangan anda pada waktu Ramadan nanti. Hmm. Okay. um, first topic cerial uh, satu topik yang agak berat yang uh, agak saya nampak agak serius dan uh, sebenarnya waktu saya ada satu forum baru-baru ni ada orang yang tanya saya kenapa KS keluar sekejap uh, tidak pernah bincang soal kewarganegaraan dan juga isu yang berkaitan dengan ...kewarganegaraan. Sebab di parlimen, dalam sesi kali ini kalau tak silap saya... ...dan akan dibentang di uh, jemaah menteri nanti... Uh, ...akan ada pindaan. Pindaan kepada Perlembagaan Malaysia... ...berkenaan dengan isu kewarganegaraan. Saya nak cerita sikitlah lah sebelum kita masuk ke dalam perbincangan ini. Uh, isu ini telah bermula sudah lama. Sebab ada satu kejanggalan undang-undang di mana dia sebenarnya banyak isu yang berkaitan dengan kewarganegaraan tetapi satu isu yang telah mendapat liputan berita yang sangat-sangat luas termasuk waktu saya berada di dalam jemaah menteri adalah kejanggalan undang-undang di mana anak yang lahir kepada ibu yang merupakan warga negara Malaysia tetapi di luar negara di luar negara bukan di Malaysia tapi di luar negara tidak secara otomatik akan menjadi warga negara Malaysia, tetapi kalau sekiranya dia lahir kepada bapa yang merupakan warga negara Malaysia, dia secara otomatik boleh dapat ke warga negaraan Malaysia. Dia masih lagi kena daftalah uh, di kedutaan uh, macam biasa. Kita daftar kelahiran bayi, tetapi dia akan dapat secara otomatik. Tetapi kalau mother dia Malaysia, dia tak boleh dapat. So, ramai yang telah kempen berjuang supaya ada pindaan kepada perlembagaan dan pindaan itu dapat mengatasi kejanggalan ini dan memberi hak yang sama kepada anak yang lahir kepada ibu Malaysia, uh, rakyat Malaysia, warga negara Malaysia, hak yang sama di luar negara seperti anak yang lahir kepada bapa yang merupakan warga negara Malaysia. Um, Perbincangan diadakan di Jemaah Menteri waktu uh, pentadbiran sebelum ini juga uh, dan saya rasa tak salah, saya dah tak ada dalam kerajaan, saya boleh cerita bahawa uh, satu perbincangan yang agak heated, saya dan uh, Wee Siong, uh, dua menteri yang sangat ke depan untuk minta supaya ada pindaan tersebut. Ada resistance dan resistance yang paling... Kuatlah datang daripada Menteri Dalam Negeri pada waktu itu Datuk Sri Hamzah Zainuddin atas pelbagai faktor lah macam-macam sebab dia bagi dan saya dengan Kasyong lebih kepada soal keadilan sepatutnya tidak ada diskriminasi antara anak yang lahir kepada ibu ataupun bapa yang merupakan warga negara Malaysia di luar negara dan sensitiviti seperti perkara yang perlu disembah kepada majlis kerajaan dan sebagainya boleh saja dibuat. Ya, akhirnya ini adalah a function of the constitution. Sama ada parlimen nak pindah perlembagaan ataupun tidak dan boleh saja disembah kepada uh, majlis raja-raja. So inilah isu yang telah mula uh, debat dan perbahasan mengenai soal isu kewarganegaraan. Kita dengar berita baik daripada kerajaan sekarang ini di bawah PMX yang mengatakan bahawa Uh, satu pindaan, satu pindaan akan uh, dibuat kepada perlembagaan di mana um, ke, kejanggalan ini akan dapat di, uh, diperbetulkan dan kerajaan akan pindah artikel 14 1B section 1B 1C pada bahagian 2 jadual kedua perlembagaan persekutuan so that this inconsistency is addressed lah so we we are all in support of that Yeah, kalau kita noktah di situ saya rasa tak perlulah kita bincang dalam KS pada hari ini kita sokong dan kita raikan dan kita uh, gembira bahawa tidak lagi ada diskriminasi tetapi oh. tetapi tetapi ada berita juga yang uh, saya ada tengok perbahasan uh, dalam titah uh, yang tuan agong Uh, usul terima kasih kepada usul junjung kasih kepada Yang Tuan Agong oleh uh, Ram Karpal Singh uh, bekas Timbalan Menteri Undang-undang sekarang ni ahli parlimen biasa uh, dia kata ada beberapa package pindaan yang akan datang dengan pindaan yang saya sebutkan tadi tu kalau dia pindaan itu saja tak ada masalah hmm. tetapi dia datang dengan package pindaan yang lain dan package pindaan yang lain ini yang memberi kebimbangan kepada pejuang-pejuang isu kewarganegaraan, kepada mereka yang sekarang ini boleh dikategorikan sebagai tiada kerakyatan ataupun stateless. Sebab pindaan ini akan memberi kesan kepada hak perlindungan yang sudah pun ada dalam perlembagaan. Dan kita akan pergi satu persatulah ya. Saya cuba memudahkan dalam mukadimah ini saja. Dah ada hak perlindungan dan sudah ada pun pathway to citizenship bagi beberapa kumpulan-kumpulan yang kita akan memperhalusi nanti tetapi dengan pindaan yang dicadangkan ini itu akan dimansuhkan ataupun tiada lagi hak-hak tersebut dan walaupun berita bagus datang dalam pindaan pertama iaitu kepada ibu yang ada anak yang merupakan anak yang lahir di luar negara tetapi dengan pakej pindaan-pindaan lain ini it's going to be Very difficult for other stateless categories to obtain citizenship. Before uh, saya minta uh, ulasan daripada Syaril dan kita memperkenalkan tetamu khas kita yang akan mengulas lebih lanjut berkenaan dengan isu ini, um, I just want to humanize the issue a bit, Syaril. In my own experience uh, sewaktu saya berada di dalam kerajaan. As you know, uh, waktu... Pandemik COVID-19, saya diberi tanggungjawab sebagai yeah. Menteri Penyelaras uh, untuk program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Dan salah satu daripada isu yang kami bincang dalam task force, COVID immunization task force yes. adalah berkenaan dengan stateless people ya. Yeah? sebab um, saya masih lagi ingat ada resistance daripada agensi-agensi kerajaan tertentu saya tak nak sebutlah ya bahawa oh kalau stateless nak bagi vaksinasi kepada stateless ini uh, kena bawa agensi-agensi kerajaan tertentu supaya kita check check dia punya alamat check dia punya dokumen dan sebagainya dan saya argue kata Uh, ini bukan program untuk kita memutihkan status imigrasi mereka. Ini program untuk selamatkan kesihatan awam. Ini program untuk memulihkan negara daripada virus COVID-19. It's nothing to do with that. Sebab saya masih lagi ingat saya pergi satu pulau di Sabah bersama dengan Tansi uh, Dr Nohisha Abdullah uh, ketua pengarah kesihatan pada waktu itu. Dan di pulau tersebut ada banyak Uh, sebab kita pergi ke PPV kita buat PPV pusat pemberian vaksinasi di pulau tersebut. Ada ramai yang datang dan saya bila saya check dengan mereka tanya pak cik tanya mak cik um, boleh tengok ke tidak pasport dia panggil pasport sana IC lah. Uh, ada kalanya mereka tak ada. They don't have. Hmm. Ini mungkin kategori bajau laut yang merupakan nomadic hmm. sikit ya. Dia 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 duduk sekejap duduk sini sekejap duduk sana um dan saya kata tak apalah kita uh, cuba bagi peringatan cuba ambil nombor telefon kalau dia orang ada supaya dia orang datang untuk second dose mereka so ramai case macam ni dan had i been rigid Cheryl, as the health minister then or minister in charge then dan kata no no only only those with documents saja yang boleh dapat vaccination um then the purpose would not have been served and you imagine take that that's just during covid sekarang ni kalau ada anak yang stateless yang tak ada dokumen yang tak ada kerakyatan um sometimes healthcare is at the discretion of the hospital yeah. sometimes education is at the discretion of the ppd kalau ppd tu dia dia nak bagi okeylah tapi uh, yuran dia lain payment dia lain lagi mahal daripada orang yang ada kewarganegaraan sedangkan these people have been staying in malaysia all their lives tetapi they deny sometimes education. They deny sometimes health. And of course, with that comes worse outcomes for them in life. So that's my Mukadimah Syariah. Ya, yeah, uh, mungkin tambahan sedikit daripada saya sebab Mukadimah KJ dah panjang dan lengkap. Saya banyak sependapat disebabkan memang saya rasa KJ dengan saya ni satu benda yang serupa ialah kita kita memang um, memberatkan compassion kita memberatkan unsur-unsur dan hujah-hujah kemanusiaan. Tetapi saya minta izin daripada KJ dan juga tetamu yang akan kita perkenalkan selepas ini. Untuk keseimbangan biar saya mainkan peranan sebagai devil's advocate untuk perbincangan selepas ini. Sebab kalau tak saya takut akan ada um, dakwaan bahawa kita hanya memberatkan satu sudut pandang saja. Jadi dalam perbincangan selepas ini saya nak tanya, apakah hujah-hujah kontra? Kepada apa yang kita akan dengar selepas ini. Iaitu lebih kurang kita tak setuju. Ataupun kalau boleh tak nak pindaan-pindaan tambahan ini. Yang dipaketkan macam kerja terangkan tadi. Yep. Uh, what is the argument against? Yep. Uh, so let's address that in our discussion selepas ini. Okay good. So disclaimer tadi. Hari ini Syaril akan role play. Sebagai seorang devil's advocate. Dalam bahasa mudah, orang yang uh, memainkan peranan sebagai pandangan kontra. Oh, ingat bukannya, peranan ingatkan uh, pandangan setan. <laughs> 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 itu <laughs> tafsiran <laughs> harfiah, literal translation. Bukannya Syaril adalah orang yang kejam. Tetapi dia sengaja nak yeah, uh, challenge kita punya uh, guest pada hari ini. Dan dengan itu saya nak memperkenalkan tetamu khas kita. Uh, seorang aktivis uh, iaitu uh, Puan Siti Rahayu Baharin. Uh, panggil Cikgu Rahayu saja. Cikgu Rahayu, Rahayu yang asal daripada negeri Kedah. Logat Kedah dia agak pekat <laughs> tapi uh, rasa boleh faham lah kot. <laughs> ya, saya, mak saya pun orang Kedah juga. <laughs> Selamat datang Cikgu Rahayu ke keluar sekejap. Dengar suara sikit. Uh, ya, <laughs> terima kasih banyak-banyak KJ. <laughs> saya ni nervous semuanya. Jangan-jangan ah, nervous. <laughs> Kita rasa <laughs> macam sembang dengan saya dengan Syaril je. Hmm. Ya. Okay, Cikgu Rahayu, hmm. uh, adakah mukadimah saya tadi tepat ataupun adakah saya cakap benda yang mengarut? Elok sangat. Elok sangat. Satu satu benda sebab bila saya tengok KJ, saya sebenarnya teringat seorang lagi yang cakap kedah macam saya dan dicaukit sama macam saya masa saya dah buat kerja. Itulah Allah Ya Rahmah. Datuk Munirah. Faham. Wow. Yeah. Ya. Mak saudara saya. Ya, yeah, ya. Yeah. <laughs> ya. Yeah. Selalulah. Kami selalu... Ya lah yeah. my source of inspiration. Yeah. Thank you, thank you. Yeah. Okay, Cikgu Rayu, ceritakan mm. sikit tentang kebimbangan aktivis-aktivis dan juga uh, orang yang stateless ni. Apa, kesan? Okay, yang pertama kita sokong. Yang pindaan mm. yang pertama tu kita sokong kan? Itu no issue. Mm. Ya. Yeah. Mm. Dia, saya saya nak bermula dengan macam ni. Masa 1957, 1957 pula, masa kita baru ada kita punya perlembagaan dan semua, perlembagaan kita kata siapa-siapa je yang lahir kat tanah Malaysia ni boleh jadi warga negara 1957. Tapi pada 1963, dia diketatkan sikit. Diketatkan sikit sebabnya time tu ada banyak soalan. Tapi Tunggu Abdul Rahman kata ni, dia memang kata ayat ni tiada kanak-kanak ataupun tiada anak-anak yang perlu menanggung dosa ibu bapanya. Hmm. So kerana itu, bila kita sangat seronok lah bila kata family frontiers yang bawa benda ni, yang bawa isu ibu, ibu, ni ke depan dan mereka menang di mahkamah sebenarnya. They challenge this in court sebenarnya. Mereka menang di mahkamah. Bila mereka menang di mahkamah, government kata, okay, we going to proceed. Dan sebenarnya dalam manifesto parti politik masa pilihan raya lepas pun, mereka cakap pasal benda ni. Pasal nak bagi kewarganegaraan yang sama rata kepada ibu ataupun ayah kan. Tapi kemudian, bila dia pemain, dia pemain dengan bundle. Dia perbakui kan semua dalam satu tempat. Hmm. Ada lagi all the other amendment, pindaan lain kan. Saya, kami bekerja dengan secara dekat lah dengan Family Frontiers. Mak-mak ni kata apa tau? Family Frontiers ni untuk makluman pendengar siapa dia? NGO okay. ya? Family Frontiers ni adalah NGO. Dia golongan mak-mak tadi yang memperjuangkan hak mereka. Depa, yang anak lahir di luar. Anak mereka lahir di luar negara. Suami mereka orang luar. Jadi mereka tak dapat automatic citizenship untuk anak mereka. So mereka fight benda ni. Mereka memang lawan semua kau kau. Kita mak kan? Kita mesti nak anak kita ada hak. Dia benda tu. Tapi kali ni Family Frontiers mereka faham dan mereka sedar bahawa kalau mereka tolak pindaan, cadangan pindaan kali ni maksudnya akan tolak juga hal yang mereka sendiri fight. Tapi hmm. mereka kata benda ni kami tak akan gadaikan nasib dan hak seorang kanak-kanak demi anak kami. Hmm. They are willing to let go of benda yang mereka fight. Mereka kata, kita boleh fight lagi. Sebabnya... Sebab mereka tak setuju dengan package tu lah. Mereka tak setuju dengan package tu. Sebabnya macam ni. Perlembagaan ni ada dan tertulis, KJ dengan Syari lagi tahu pada saya, ada dan tertulis untuk safeguard. Untuk nak lindungi kita ni, warga negara ni. Bayangkan kalau perlembagaan tu diubah. Dan perlembagaan bukan benda yang senang nak diubah. Jadi kita rasa macam kerajaan hari ini adalah kerajaan rahmah kan? Kerajaan rahmah, kerajaan yang eh ada belas ihsan. Jadi pasal apa benda ni nak dibawa sebegitu? Apa benda yang buat kita rasa risau dengan cadangan pindaan perlembagaan ni? Pertamanya adalah dia kata sebelum ni dalam kita punya perlembagaan kata setiap anak-anak yang terbuang. Baby hak kena buang ni. tak ada siapa nak bela dia apa? Tak ada siapa yang nak bela, tak ada siapa yang nak bela dia. Anak-anak ni secara otomatik boleh menjadi warga negara Malaysia. Benda tu ada tulis dalam perlembagaan. Hmm. In dalam istilah bahasa Inggeris, foundling lah. Foundling. Yeah. Foundling. Anak yang dijumpai. Dalam perlembagaan ada tulis pasal ni. Pasal macam mana kita nak protect dia. Dan satu benda yang saya nak habang kat semua orang. Fatwa Majlis Agama, Majlis Fatwa Kebangsaan. 1999 dia kata hmm. setiap baby yang dijumpai ini adalah anak jagaan negara hmm. dan muslim kan? dan muslim dan dia terus ya automatic jadi muslim yep. jadi walaupun dalam perlembagaan sedia ada tulis kata automatik dia dapat jadi warga negara tapi still kena PJPN kena ada proses semua law ni perlembagaan cadangan ni nak dipindah dia kata apa by registration kena pi daftar kena dia macam ni Benda ni akan bagi beban kepada anak-anak tu tadi ataupun orang yang menguruskan tu. Yeah. Mana nak cari dokumen? Mana nak cari dokumen? S saya just uh, nak tambah sikit hmm. lepas tu uh, devils advocate kita, uh, red devil boleh masuk dan uh, cabar uh, um, pendekatan rahmah uh, Cikgu Rahayu dan saya tentang perkara ini. Uh, so dalam pindaan yang dicadangkan ini yang package ni yang kita ragui ini, Uh, maknanya kuat kuasa undang-undang akan digantikan kepada pendaftaran. pendaftaran. So kita nak explain hmm. kewarganegaraan melalui kuat kuasa undang-undang ni maksudnya ham bukan hampir dia lah. Otomatik. Walaupun ada proses kena proses. pergi daftar, kena pergi daftar dan sebagainya tetapi tanggungjawab kerajaan untuk memberikan taraf kewarganegaraan Apabila syarat-syarat itu dipenuhi. So dalam Betul. kes ini... Existing... Foundling... Boleh didaftar. Boleh. Dan akan dapat... Based on... Uh, kuat kuasa undang-undang. Tetapi apabila dipindah... Dan digantikan kepada pendaftaran... Ia menjadi budi bicara. Betul. Maknanya dilaksanakan oleh pegawai kerajaan yang terpilih mm -hmm. dia ada budi bicara mm -hmm. mungkin akan ada peraturan kemudian betul. apa syarat-syaratnya tetapi menjadi beban kepada kanak-kanak itu ataupun kepada orang yang jaga kanak-kanak itu untuk proof uh, bahawa tidak mm -hmm. ada kewarganegaraan lain mm -hmm. sebagai contoh mm -hmm. is that correct betul ya. proses ni saya nak habaq kata walaupun tadi proses tu lambat tau ada anak-anak ni yang depa duduk dalam pusat jagaan JKM 18 tahun baru dapat dan bila you tak ada IC sepanjang tu, bila you tak ada warga negara, you tak boleh pergi sekolah. Bolehlah anak-anak JKM selalunya dia boleh pergi hmm. sekolah sebab kita ada, kita ada safeguarding tu nak bagi dia pergi, pergi hmm. sekolah, memang ada. Tapi lepas tu, apa? Lepas tu apa? Nak masuk universiti memang tak boleh langsung. Uh, macam mana dengan mereka punya healthcare? Mahal tau. Mereka kena bayar harga foreigner. Saya ada organisasi di Chowkit. Anak-anak kami kalau sakit, demam, harga dia harga foreigner. Hmm. Dia harga orang asing. Jadi, kan bila benda ni dikatakan, saya ingat dekat parlimen, uh, Menteri Kementerian Dalam Negeri kata, Oh, pasal kita takut nanti, dia, dia selalu bawa isu national security threat. Kata anak-anak ni adalah ancaman kepada negara. Sebab dia kata macam mana kalau anak Indonesia kahwin dengan Rohingya, lepas tu dia tak mau dia buang je anak tu. Dia macam ni. Kita ada data ke? Kata dia pun tu anak Rohingya anak Indonesia. Kita tak ada data tu sebenarnya. Dan kalau kita ada data tu, kalau ada data tu, bawa lah, bawa lah, habak. The problem with all government, saya rasa tak mau cerita, tak mau habak, habak. When you habak, Orang akan faham lah ni hampa tak habang. Hampa kata anak rohinya anak Indonesia, anak pendatang. No, kita tak bercakap tentang anak rohinya ataupun anak Indonesia ataupun anak pendatang. Kita bercakap tentang anak-anak warga negara Malaysia. Tahu tak negara dekat kita, Thailand, mereka bagi pendidikan kepada semua kanak-kanak yang lahir di tanah mereka. Mereka panggil children of the soil. Mereka bagi. Pasal apa kita negara Islam ni? Tak bagi education. Tak bagi ke anak-anak ni. Tak payah kata macam tu. Uh, apa orang panggil? Mana-mana kanak-kanak pun tak dapat access to education. Jadi macam mana? Ya. Yeah. Uh, ya. Yeah. Cikgu okey. Takut so, saya pakai topeng hmm. Uh, ni kan. Eh? Topeng devil, apa? Topeng devil. topeng devil. Bukan devil topeng lah. <laughs> kontra. Pandangan kontra. Hmm. Untuk me mensensasi dan merancakkan perbincangan kita. Cikgu. Um, cikgu bagi bayangan bahawa yang menolak pandangan hmm. cikgu ni hmm. adalah mereka yang khawatir tentang keselamatan negara. Hmm yang mungkin merasakan bahawa kewarganegaraan tu benda yang perlu kita pertahankan kerana hmm. tidak boleh kita suka-suka bagi. Hmm. Ya, saya rasa ada kebenaran dalam okay. sentimen tersebut. Hmm. Dan bukankah Gu? kalau sekarang ini, soalan saya yang pertama, kalau hmm. sekarang ini walaupun melalui kuat kuasa undang-undang itu yang perlembagaan sedia ada, hmm. masih memerlukan kita buat proses mendaftar pergi hmm. ke mungkin saya barangkali jpn dan sebagainya hmm. untuk mendaftar walaupun menjadi hmm. hak apa bezanya sangat kalau ada pindaan yang memberi budi bicara kepada penjawat kerajaan yang sudah tentu juga akan menjadi adil dan sama dan masih kena daftar jadi apa salahnya hmm. kalau ada sedikit step yang Uh, merumitkan walau sedikit demi keselamatan negara. Ah boleh jadi menteri KDN lah. Ah betul. Ah, boleh. Boleh. Oh, lah, lah. yeah. <laughs> Tak mau. Jangan undi dia kalau dia jadi menteri KDN. So dia kata macam tu. Okey. Um, saya saya nak mula dengan ayat yang macam ni. Kewarganegaraan jare bukan anugerah tau. Kewarganegaraan adalah hak. Dia bukan anugerah. So dia bukan tertakluk pada Pasal apa dia, dia hak je Kenapa hmm. kita sebagai rakyat Malaysia memberikan hak kewarganegaraan oh. Pada kepada sesiapa saja? Sebab sebab inilah sebabnya. Saya ingat saya pernah bercakap pasal ini dekat saya punya uh, social media ajalah. Taruk saya punya hentaman kan. Hmm. So if my mother is watching today, pasalnya adik saya call, Alung, tak payah cakap dah pasal hal-hal macam ni, Alung. Aku tak larat baca komen. <laughs> <laughs> tapi tapi saya nak cakap macam ni je. Dia macam ni. Ya. National boundaries. kan? National sovereignty is very dehumanizing people. Bila kita bercakap pasal hak, kan? Kita cakap pasal hak sesebuah negara. Tapi kita tak bercakap pasal hak manusia tu dulu. Anak tu lahir di sini, hidup di sini. Kita nak buang dia kat mana? Ada setengah yang paling syoknya adalah mereka ni tak boleh pun dideport di mana-mana. Di tak ada negara, they don't belong. Dalam kita punya perlembagaan, dia kata setiap kanak-kanak yang lahir di Malaysia, ha, huh? di mana salah seorang ibu bapanya adalah warga negara, dan dapat dibuktikan bahawa dia bukanlah warga negara mana-mana di dunia. Hmm. Dia boleh jadi rakyat Malaysia. Benda tu ada. Benda tu memang ter termaktub. Dan perlembagaan kita sebenarnya melalui satu E. Saya minta maaf lah. Saya bukan lawyer um, constitution. Saya, saya tak kerti sangat. Tapi satu E tu, dia ada untuk melindungi orang supaya tak jadi Stakeless. dia bagi laluan, dia bagi pathway. Sekarang ni, satu itu e nak dimansuhkan. Tapi pun begitu, cikgu. Apa hmm. yang mereka cadangan ini, menambah satu lagi proses. Hmm. Dia tidak pun menghalang, dia tidak pun menidakkan. Oh, saya faham. Matlamat itu masih hmm. boleh dicapai. Hmm. Jadi kenapa berat sangat untuk menerima pindaan? Berat, berat, berat. Sebab dia macam ni. Tak semua orang lalu proses tu dengan tenang yeah. okey sebab proses tu dia macam ni saya saya semalam baru jumpa ada seorang dia dia orang sabah uh, dia baru dapat kewarganegaraan pada umur dia 25 tahun sekarang ke 22 tau marah dia kalau tengok saya tambah umur dia 20-an lah 20-an okey dia mula memohon pada umur dia 7 tahun 12 tahun macam tu tapi ditolak ditolak 15 dan tahun lebih ya yeah, dan setiap permohonan bila dia ditolak dia tulis ditolak saja dia tak bagi tahu you apa-apa. Yeah. What interesting is Syaril, dia kata, saya hantar benda yang, dokumen yang sama di sepanjang tu. Sebab you don't give us guideline. Apa benda nak kena tambah apa benda yang tak ada, tak ada. Benda tu tak ada. Dan saya faham, kerajaan mesti akan kata, oh tak apa, kalau macam tu kita tahu masalah tu, kita still nak buat pindaan ni, kita tambah peraturan. Saya nak ingatkan peraturan ni peraturan yang macam prosedur lah macam ha, mana. Peraturan dan perlembagaan adalah dua benda yang sangat berbeza. Perlembagaan tu safeguard, susah nak diubah. Peraturan menteri tukar. Di negara yang menterinya rancak bertukar, macam mana? Kan? Dan kita tak tahu macam mana macam mana the political will hmm. of tu kan. Hmm. Hal-hal kerakyatan, hal-hal hak ni adalah hal-hal yang sangat sensasi yang selalunya ahli politik gadaikan demi kuasa. Jadi kita tak mau, kita tak mau benda tu terjadi hmm. kepada anak-anak ni. Kita bercakap tentang manusia, seorang manusia. Jadi ya. Dan proses ah. Ha. Bila kita bercakap tentang proses tadi, kalau macam sekarang, bila dia jadi apa? Kuasa undang-undang anak-anak ni boleh bawa kes ni ke mahkamah lagi. When it's the operation of law. Ha, when yeah. it is the operation of law, dia bawa, boleh bawa ke mahkamah. So dia lawan heart. lah, tuntang, tuntang, tuntang dia dapat. Contohnya saya ada seorang, uh, apa, nama dia Wong Kui Hui. Dari Sabah, dia mai ke Semenanjung, tapi dia dapat good lawyer yang buat pro bono untuk dia, fight for his citizen. Tahun ni umur 26 tahun, baru nak gagah-gagah nak ambil SPM. Bayangkan, what what dia tu hilang, what has been missing in that 26 of his years of his life. is a point Cikgu Rahayu ni, even with the operation of law, dia akan ambil masa yang sangat-sangat yeah. lama. You imagine the suffering mm. of somebody who cannot even do the SPM yeah. until di umur 20-an. Mm. Lagi-lagilah kalau ada uh, mansuhkan opera, uh, operation of law dan registration. Yang kita tak tahu apa syarat-syarat registration. Mm. Tapi to get to Syaril's point, I understand. What if the regulation yang akan disediakan oleh kerajaan itu sangat transparent? Could be better than could today. Could be better but nothing has been shown. That's the masalah, masalah is trust me bro. Apa yang KDN buat sekarang ni? Trust me, bro. Trust kita me buat bro. ni dulu lepas tu, you trust me, bro. Kita akan buat regulation dan everything is going to be hunky dory. I understand because dulu I was on the other side. I pun trust me, bro juga. No, am <laughs> pun tak trust me, bro. I trust me, uh, so, you. I trust yeah, you. Yeah, trust me. Okay. So anyway, kita akan uh, break seketika dan uh, we do uh, come back for another segment uh, dengan Chegurahay. By the way, you should be in Parliament, you know. You should be, you should be a MP. Siapa after saya? Yeah, you, yeah, very Dia pun good. tak mau undi saya? <laughs> <laughs> okay. Break seketika. Selamat kembali ke episod ke-88 Keluak Sat <laughs> uh, bersama dengan Guru Rahayu. keluar sekejap hari ini jadi Keluak Sat sebab bahasa logat kedah cik, uh, tetamu kita sangat-sangat pekat hari ini uh, kita masih lagi sedang uh, bincang berkenaan dengan pindaan uh, peruntukan ke warganegaraan. tetapi sebelum itu Syaril saya nak kembali kepada penaja kita pada hari ini hmm. Rasaku uh, Syaril tu uh, bulan puasa tidak lama lagi nanti uh, beberapa hari kita akan uh, menyambut uh, bulan Ramadan al-mubarak uh, dan uh, saya tak pasti Syarul ni adalah seorang uh, suami yang masak ataupun tidak but uh, i would uh, strongly encourage you to use uh, santan bubur lambuk Yeah. Uses santan yeah. amongst other things. So, kalau masak kari, masak lemak, kurma dan sebagainya, susu santan kelapa yang 17% tu. kalau kuih-muih dan pemanis mulut adalah susu krim kelapa 24%. Dan saya juga menggalakkan peniaga-peniaga, uh, uh, peniaga-peniaga pasar malam dan sebagainya, kalau keperluan santan tu, pilihlah rasaku. Sama juga dengan banyak lagi lokasi-lokasi yang akan terbabit dalam persiapan buka puasa dan juga moreh masjid-masjid surau-surau uh, kalau yang mendengar kita syorkan sangat-sangat pilih santan rasaku. Ya. Uh, santan uh, on its own tak ada kolesterol dan ini mungkin peringatan kepada warga Putrajaya. syaril tahu tak oh, warga Putrajaya ha. uh, dinobatkan sebagai number number one obes. Ya. Dalam Why? dalam dunia, ada uh, dalam dunia, <laughs> Malaysia, dalam Malaysia. Malaysia. Saya tak pasti orang Putrajaya ni orang kerajaan. <laughs> Tapi <laughs> nombor satu obese. Hmm. Sedangkan Putrajaya itu adalah kota Kota baru uh, yang You know kota inyalah, I mean Ramai yang, yang, yang pergi sana untuk cycling yeah, Untuk yeah, uh, running dia, dan sebagainya Orang luar yang cycle dan running kot ha, Akan pergi Putrajaya Orang Putrajaya kurang. kurang Kawan kita Jude Dia orang Putrajaya? Dia orang Putrajaya ha, Dia yeah, obes yeah, kan? Dia uh, sangat uh, obes Wan Kurais pun Badak uh, yes. Obes juga <laughs> yeah. Okay anyway Back to the topik kewarganegaraan. Yes. Eh uh, Cegu Rahayu, tadi kita dah bincang sedikit sebanyak tentang asas dia, tentang hak dia, tentang perbezaan antara operation by law dan juga pendaftaran. Uh, cuma uh, mungkin kita nak melengkapkan segmen ini dan kita nak dapat conclusion pada segmen uh, kedua ni, uh, apa antara-antara uh, pindaan yang dicadangkan yang package ni dan kumpulan-kumpulan yang akan terkesan. So Ingat tak tadi saya cakap kata pindaan ni kita bukan bercakap tentang refugee, bukan? Pendatang. Kita tak bercakap pasal pelarian, kita tak cakap pasal pendatang asing tanpa izin, kita tak bercakap pasal itu. Kita tak bercakap pasal padi dan padi. Tak, kita tak bercakap. Kita bercakap tentang golongan-golongan rentan yang memang ada hak untuk untuk Malaysia. Itu. Kita ada kes, contohnya, kita ada kes dia ni laki warga negara Malaysia. Dia kahwin dengan wanita Indonesia di Malaysia. Dan wanita Indonesia ni ada masalah dokumentasi dia. Jadi dia perkahwin, bawa pokok kita panggil. Ha, secara secara syar'i benda tu sah. So anak yang lahir tu anak yang sah. Tetapi sebab anak tu tak dapat didaftarkan uh, disebabkan ibu bapa dia tak ada pendaftaran perkahwinan. So tak boleh. Saya ingat adalah ayat dilontarkan kepada saya. Dia, bertanya saya semalam, semalam saya saya ada soalan tu di parlimen sebab kami pergi buat briefing di parlimen. Dia tanya saya, "Cikgu, Paling mungkin dia tengok saya orang Melayu pakai tudung pakai baju hukum. dia kata, Cikgu, cikgu tak mau kan perkahwinan luar nikah ni berlaku banyak. Faham tak? Sebab dia nak pusing macam tu. Dia hmm. kata macam mana pun you kena kahwin. Tapi kita ada banyak sangat lelaki Malaysia yang berkahwin macam tu, masalah dia. Anak dia dia jadi apa? Hmm. Ingat Tengku Abdul Rahman kata bukan dosa anak tu. Dia Sa tak payah nak tanggung dosa tu. Saya difahamkan Cikgu Rahayu hmm. ke kejanggalan satu lagi adalah bagi anak-anak yang lahir di luar nikah ni lah mm, mm. Mereka kena ikut kewarganegaraan mak dia. Hmm, mak dia. Mak dia? Mak dia. So, kalau dia ada di sini dan uh, dia contohlah, contoh dia mak dia dah tak ada dah, dah mm. dah balik ke negara mm. asal, mm. apa akan jadi pada mereka? Sekarang ni bapa dia boleh jadikan dia sebagai anak angkat anak angkat. Ya. Yeah. Bapa dia boleh jadikan dia sebagai anak angkat dan selalunya bapa dia akan uh, guna perkara 15A untuk mohon. Bayangkan bapa sendiri ambil kan. dan kita tak payah kata mak dia lari lah. Kita selalu guna konotasi yang yang negatif bila warga asing kan dia mak dia lari, Mak dia tetap manusia tau. Ya. Yeah. Kata mak dia mati. Apa jadi kat budak tu? Nak hmm. pi mana dia? Ayah dia jaga. Bayangkan ayah tu kena angkat anak dia sendiri. Dan anak angkat ni yang paling seronoknya adalah JKM bagi surat kata anak ni secara legal. Dah diangkat oleh keluarga ni. Tapi anak tu tak dapat kerayatan. Hmm. Kita ada banyak kes anak-anak ni dipulangkan balik. Sebab bila anak you tak ada kerayatan? Pasport tak boleh buat. Sekolah mahal. Macam-macam lah masalah dia. Saya cuma nak kata pasal individu-individu rentan ni. Ada empat kategori. Anak-anak luar nikah. Anak angkat tanpa warga negara. Anak terbiar tanpa warga negara. Komuniti orang asal dan orang asli. Dia benda ni masih berlaku. Pendaftaran ni kita rasa macam takkanlah 2024. Saya faham JPN memang sangat aktif buat ada program Mekah. ya, kaunter ya, counter ya. pendaftaran bergerak dan semuanya. Tapi contohnya sebagai sebagai contoh ha, ada setengah anak-anak bila dia mohon bawah 15A dia dibagi IC merah. IC merah dan dalam pindaan perlembagaan ini, antara cadangannya adalah orang yang ada IC merah dia tak boleh dia tak boleh pass automatic citizenship kepada anak dia. Hmm. Ah IC merah PR. Kan lah ni kalau kalau you IC merah anak you dapat IC biru. Tapi law ni dia tak mau bagi. Again. Soal keselamatan negara. Kita dah di 2024. Kan? Berapa banyak dari kita ni yang ibu bapanya IC merah tapi kita IC biru and kalau lawan bola negara-negara mana, kita masih sokong padang bola kita. Kita masih sokong negara Malaysia. Saya nak cerita anak-anak saya. Kita sokong pemain-pemain yang dinaturalisasi yang dapat <laughs> kerakyatan Malaysia yang tak boleh cakap bahasa Melayu <laughs> ya, pun. Saya kan KJ, <laughs> saya kan KJ nak nak elak daripada cakap pasal tu. Pasal saya tahu depa berbakti kepada negara. Saya memang faham benda tu. Tapi dia macam ni jelah. Kalau hampa boleh bagi kepada depa tu, yang saya ada tengok seorang dah balik negara dia balik. Yeah. You know. Apa dengan anak-anak ni? Dia akan jadi national security threat Syaril kalau dia duduk kat sini tepiak macam tu. Pemerdagangan manusia. Kan apa dia nak jadi? Dia... Sebab, sebab, dia tak ada hak langsung. They, they don't have citizenship. Okay. Kita bukan ada seorang dua masalah macam tu. Kita ada ramai yang macam ni. Tapi kita tak ada data. In my school, dekat sekolah saya, di Charkit, berapa ramai kes ayah di Malaysia, mak dia Indonesia, mak dia Cambodia, mak dia Myanmar, anak dia macam tu saja, tak ada apa. Kosong, nothing. Macam mana kemudiannya hidup anak tu? Saya selalu fikir, saya selalu fikir macam mana kalau anak-anak perempuan ni nak kahwin? Macam mana kalau anak-anak lelaki aku ni nak kahwin? Macam mana mereka? apa nasib dia pak? Dia akan sambung-sambung. Saya ada satu. Malaysia kita ada IC hijau tau. Nama MyCast. IC hijau ni memang diberi. diberi. Dan saya ada dengar ura-ura yang dalam perlembagaan ni salah satu peraturan yang akan keluar adalah tentang IC hijau. Kan? Dulu IC hijau yang setahu kita adalah dia kena renew every five years. Bayangkan kalau IC tu tak, tak di renew. Saya ada satu kes mak. IC dia tak di renew pada 2021. Time tu pandemik-pandemik kan? 2022 ada rush dekat kawasan rumah depa. Depa kena tahan immigration. Dia dengan tiga orang lagi anak. Tapi masalahnya bila nak deport tu, Indonesia memang tulis surat kata dia bukan warga negara Indonesia. Pasal dia pegang IC hijau tadi tu. IC hijau you tak boleh turunkan you punya. Habis hey, dia nak pergi mana? Dia nak pergi mana? Saya juga difahamkan bahawa uh, selalunya bila penerangan diberi oleh pihak berwajib yang mencadangkan pindaan ini, mereka selalu guna uh, ayat ini masalah lineage. Masalah keturunan dan semuanya. Zaman Rasulullah pun ada migration happen. It's happen kan. Hijrah tu. Kita tak tahu ni cakap pasal hijrah. Dan tak, kita tak mau nak sedangkan bahawa di 2024, ayah ibu kita pun mungkin berasal daripada tanah-tanah seberang. Saya saya dengar ada ahli politik negara yang memang mengaku dia dari tanah seberang. Hmm. Ha. jadi, jadi You know, dan kemudian mereka berjasa dan berbakti kepada negara. Anak-anak hmm. ni pun, kalau kita bagi mereka laluan, bagi laluan untuk mereka mohon. Kita tak kata pam, bagi. Tapi tapi bagi mereka laluan untuk mereka proses. Okay. Lakukan dan dapatkan kembali hak mereka. Cikgu, hmm. okay. Uh, sekali lagi dengan topeng. Uh, bukankah apa segala masalah yang cikgu terangkan ini hmm. memerlukan intervensi yang berbeza? Okay. Memerlukan pembudayaan dari kalangan penjawat awam hmm. ataupun dari, dari kalangan dari segi birokrasi yang akan memudahkan dan meminimalkan kes-kes yang sampai 15 tahun seperti mana cikgu sebut. Ia hmm. ya, tak ada kena mengena dengan pindaan perlembagaan ini. Jadi adakah kita boleh setuju tentang permasalahan tetapi solusinya cikgu bukan dengan uh, uh, tidak bersetuju dengan paket yang dibawa oleh kerajaan hari ini ataupun yang di, oleh akta ini ataupun rang undang-undang ini, uh, minta uh, pindaan perlembagaan ini uh, kerana solusinya di tempat lain. Solusinya bukan untuk memperjuangkan kekal perlembagaan sedia ada. Hmm. Itu challenge saya yang pertama. Yang kedua cikgu ialah uh, mungkin cikgu dan mereka yang menganggap isu ini seperti ini hmm. akan melihat bahawa kekhawatiran keselamatan nasional dan sebagainya itu hanya menjadi red herring atau menjadi alasan. Tapi tidakkah cikgu terima kemungkinan bahawa walaupun kita tidak sekali-kali mahu menyalahkan anak-anak yang tak berdosa ini, hmm. tapi bila diberi kelonggaran, ia boleh disalahguna oleh pihak-pihak hmm. tertentu hmm. yang akan sengaja. Ya? Kita tak kata perkara ini, tapi mungkin ini yang dipikirkan oleh mereka yang pendirian sebegini. Kalau you longgarkan, memudahkan, then purposely dengan sengaja dia mungkin dibuat bayi terbiar dengan sengaja ni dia akan mewujudkan kes-kes tertentu situasi tertentu untuk membolehkan anak tersebut mendapat kewarganegaraan so sebenarnya dengan pindaan ini kita boleh dihujahkan sedang membantu anak-anak itu Uh, dan bukannya menghukum mereka. Okey, Topeng. Buka balik. You, you should be in parliament as well. <laughs> kan? yeah, I tried a couple of times. Yeah. Tapi it. saya takutlah kalau dia yang bercakap. Ketak. <laughs> Okey, kembali-kembali. Kembali-kembali kepada keluar Sat. Dia macam ni. Pejabat awam, apa benda yang selalu mereka refer tu? Punca kuasa. Dia mesti pada punca kuasa. Apa punca kuasa dia? Dan punca kuasa yang paling kita panggil tinggi sekali Indok adalah Perlembagaan. perlembagaan dalam perlembagaan tu dah elok-elok dah. Kalau syarikat kata oh, nak mudahkan lagi, okay. akan peraturan daripada perlembagaan setiap ada. Tak payah nak tukar. Bila you dah tukar perlembagaan, hampa lagi tahu, saya tak berapa tahu sangat. Perlembagaan ni bila dah tukar, bukan senang nak dapat balik. Dia bukan senang. So, bila kita dah tulis elok-elok perlembagaan kita yang sangat rahmah tu, dah tulis elok-elok yang memberikan hak kepada semua untuk apa inhale citizenship kan untuk wow, ada nyawa. inhales the dignity. ada nyawa tu. Makasih syariah cakap benda pertama adalah menjaga nyawa. Hmm. Menjaga nyawa, menjaga akal. Hmm. Macam mana orang tu nak berakal bila dia serabut kepala otak takut kena tahan, pasanya dia kosong. ataupun tak ada isi. Lepas tu menjaga keturunan, anak. Menjaga keturunan. Benda tu ada dalam maksud syariah. Jelas. Saya rasa kerajaan hari ini adalah kerajaan yang Itulah, macam itulah. Ya, cakap pasal rahmah, yeah. cakap pasal Islam. when we speak about rahmatan lil alamin, bagi kat semua orang. Kerana itu, bila kita buat polisi, saya rasa, polisi kita kena rahmatan lil alamin, which dia jaga orang yang paling rentan sekali. Polisi kita, polisi yang memenangkan orang yang paling rentan. Orang yang paling rentan kat sini adalah kanak-kanak. They don't have voice. Dia pun tak boleh bercakap di parlimen. Kita tak bagi ahli parlimen kita. Uh, apa orang panggil budak 15 tahun 18 tahun insyaallah dah boleh kan tapi we don't believe kita momok-momokkan kanak-kanak kita tak bagi suara kat depa tapi kita tak protect depa so how it goes right dia dia benda tu punca kuasa dan dasar kita tu dasar kita tu bermula daripada mana sama juga macam hal-hal kewarganegaraan ni dia patut dilihat daripada lensa manusia saya faham pasti akan ada manusia ni macam mana pun dia mesti akan buat kesalahan dan bila kita guna premis national security threat, dia memang akan buat semua orang ketak dan takut dan dia akan bina diskriminasi bila diskriminasi ni berlaku lagi goyah masyarakat saya saya cuma nak cerita kata uh, when we talk to a lot sebab kita kan uh, run sekolah lah apa untuk children nak bagi depa ada ilmu kan kita selalu cakap kat anak-anak ni kalau cuba tahun ni tiga orang anak kita ambil SPM kita kata dia ada stateless depa okey depa ada surat beranak surat beranak tu tulis bukan warga negara yeah. tapi depa boleh ambil SPM pakai surat beranak punya number okey yeah sebab kita nak ras, nak biar kalau dia pemohon dia boleh bagi sijil tu nak tunjuk kata kami ni manusia berguna juga kami ni bukan threat saya faham orang selalu kata kat kami macam mana nak buat dasar dan polisi kalau emosi Selalu orang akan kata mak-mak kan, kumpulan-kumpulan kami, gabungan kami yang bercakap tentang hal kerakyatan ni, orang-orang yang beremosi kita kena ingat bila kita nak buat dasar dan polisi ya kita kena smart and strategic tapi dalam masa yang sama kita juga perlu menjadi manusia yeah. sebab how are you going to build a country nak buat dasar nak buat polisi tapi tak ada kemanusiaan tak ada rahmat di situ sebab tu polisi kita mematikan jiwa Okay. macam tu so uh, saya nak cuba wrap up uh, segmen kita cikgu Rahayu. saya rasa Syaril telah bangkitkan some valid points mm -hmm. Tetapi akhirnya bila kita tengok kepada punca kuasa yang induk iaitu Perlembagaan Persekutuan mm -hmm. dan kalau dipindah untuk merumitkan lagi pathway kepada citizenship itu mm. that will translate into the implementation lah mm. akan jadi lebih susah ter terutamanya kepada kumpulan rentan kumpulan uh, anak yang yang mm. kita sebutkan tadi who need the protection mm. and who should be able to inhale the citizenship mm. as mm. you mentioned. so apa pilihan yang ada sekarang ni saya difahamkan uh, bahawa kerajaan punya level of uh, apa dipanggil sekarang ni SLU sesi libat urus mm. dengan uh, NGO dengan kumpulan-kumpulan yang tertentu uh, tak banyak mm -hmm. tentang perkara ni uh, ada tetapi tak cukup dan dia nak cuba smuggle uh, amendment ini sebagai satu package cepat cepat dalam uh, Parlimen kali ini uh, dan akan memberi kesan uh, dan uh, hanya dengan jaminan trust me bro uh, ataupun trust me sis later we discuss the regulation yang to you is not good enough so um, adakah wajar untuk ahli-ahli parlimen yang uh, yang mengambil berat tentang isu ini yang pegang kepada pendirian rahmah dan compassionate kepada anak-anak yang stateless dan sebagainya adakah uh, pilihannya untuk menolak the entire uh, amendment ataupun kita mendesak kerajaan uh, jemaah menteri supaya decouple buat pindaan yang berkenaan dengan uh, ibu yang melahirkan anak di luar negara dulu dan yang lain ini buat sesi lebat urus tunjuk peraturan tu kalau ada peraturan tu dan baru kita bincang is that the solution yeah um saya sebenarnya nak nak habaq kat semua ahli parlimen saya rasa masa KJ jadi ahli parlimen dulu pun dekat meja ahli parlimen mesti ada permohonan kewarganegaraan Mesti ada Dia banyak Dia, dia memang banyak orang nah, no, minta di Pejabat ahli parlimen Banyak saya terima Ya yeah, Dia sangat banyak Dia macam mana Orang Malaysia ni Bila kita cakap kan Saya, saya faham Lensa Syari Dan saya seronok dia tanya saya Soalan eh, macam tu topeng, tadi Topeng-topeng Bukan topeng real tu seri. tak apa <laughs> Pasalnya orang yang tengok ni pun di PC akan ada banyak komen kan yeah. Pasalnya Dia Angle satu-satu benda kita ambil tu kalau kita duk cakap pasal hak, nanti akan orang kata, orang Malaysia pun tak terjaga. You know, benda tu. Tapi sebenarnya orang Malaysia ni baik hati dia. Kalau kita cerita kat dia, dia tengok ada jiran dia, anak ada masalah, tak boleh pergi sekolah semua, dia pun akan perosak buat. Perosak is, they, they will work Ikhtiar, hard. Yeah. Yeah, kan untuk nak bagi anak tu citizenship. Orang Malaysia ada compassion. Cara kita, naratif kita sampaikan kat dia tu yang sangat penting sebenarnya. Hmm. Jadi kita sebenarnya nak mohon pada semua ahli parlimen. Hmm. Kan? Sebabnya lah ni, dia macam tak syok sebabnya kita nak trust me bro, trust me sis. You know, it is in your hand. Lalu ni ada kat tangan hampa. Hampa yang dipilih untuk bawa suara rakyat. Jadi kita nak minta kat mereka kata, janganlah setuju dengan cadangan pindaan perlembagaan yang ni. Yang package ni lah. Jangan setuju dengan satu package. Di couple, pisahkan. Pisahkan. Mana boleh. Satu benda tak boleh. Rangkum sekali tak boleh. You kena pecah-pecah kaji balik. Pecah-pecah kaji balik. Tapi katalah kan. Hampa tak mau, hampa kata ni. And just don't use mak-mak tu sebagai sabitan hampa. Jangan. Hmm. Jangan kata kami buat macam ni demi mak-mak ni. Sebab mak-mak ni dah jelas. Mak-mak daripada family frontiers. They will sacrifice theypa, their amendment. Mereka jelas. Mereka kata kami akan tolak pindaan ni kerana kami tak mau anak kami je bahagia. Mereka kata we are not going to leave On vulnerability of other kid. Ini yeah. bukan trade off. Maknanya cikgu. Kalau optionnya package or nothing. You would rather take nothing. For You would rather take nothing. Sebab. You will fight another day. Kita sentiasa ada nyawa dan jiwa untuk. Yeah. Fight for this. Yeah. Yeah. Okay, uh, yeah. saya rasa jelas. Hmm. Dulu Jemaah Menteri hampa dulu decouple saya punya GEG daripada Akta uh, Produk Merokok dan Kesihatan Awam. So you decoupled it before uh, after you caved into pressure from the big tobacco lobby. Uh, ini bukan big tobacco yang pressure. Ini golongan mak, ini golongan rentan. Makcik-makcik. Makcik-makcik, cikgu Rahayu, the stateless kids. Yang merayu, bukan big tobacco. So hmm. kali ini bagi muka sikitlah. decouple it pass the one amendment so that mothers who give birth to children abroad can have automatic citizenship for their children. Ya, tapi yang package yang lain ni yang menyusahkan banyak pathway to citizenship, hold on first. Yeah. Right? Yeah, I agree. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Doa banyak-banyak. Okay, thank you. Selamat kembali ke episod 88 keluar sekejap bersama saya Syarif Hamdan dengan member tengah makan nasi lemak. Hmm. What's Charil. that? Ini nasi lemak kedua saya pada hari ini. Hmm. hmm. Disebabkan Wala KJ menjadi uh, pelari setiap hari. Hmm. Uh, so, so dah saya boleh makan kardio. Ya. Yeah. Uh, kardio, karbo. karbo untuk kardio. Yeah. Uh, karbo untuk kardio. Yes. Hmm. Saya makan nasi lemak ni, nasi lemak ni di masak dengan santan daripada rasaku. Hmm. Ya. Yeah. Dan um uh, you know Syahril I was told that in China, they drink santan. They drink santan direct. Yeah. Right? Tahu lah sekarang jadi CGS hmm. punya buat member memang <laughs> China China. <laughs> I mean, not bad yeah. yeah. I mean, if it's chilled, chilled with ice a bit yeah. Protein shake style yeah, yeah, yeah. could be yeah. drink could be, could yeah. be drink. yeah. Yeah but uh, santan ni dia punya apa raw material dia raw mat dia adalah uh, coconut and like, we all know this. Yes. Um, dan um, industri kelapa di Malaysia ni cuma ni boleh diperluaskan lagi. Hmm. In fact, uh, saya ada ladang kelapa di Rembau KJ oh, punya. Yeah. Oh, I see. Uh, okay. Itu that's I suppose now the only legacy I have in Rembau after oh, being okay. kicked out. Yeah, yeah um, some land and some yeah, coconuts. Yeah. So ada so, uh, coconut and uh, kita harap bahawa kerajaan dapat uh, menggalakkan industri kelapa di Malaysia untuk dihidupkan. Kalau tak rawat kita macam rasaku They want to source from uh, local co coconut farmers tapi dia orang terpaksa juga import daripada negara jiran. Hmm. Antara masalah dia uh, coconut sebagai uh, commodity ni ataupun crop ni dia tak ada lembaga dia. Hmm. Uh, macam Jadi ada lembaga lain uh, untuk apa Kelapa sawit, nanas dan, dan sebagainya <laughs> to develop the market uh, but uh, for coconut tak ada specific. Hmm. So maybe something that uh, kementerian Datuk Jogani I suppose Yeah, can look yeah. at. Yeah, let's see Jogani. Can look at. KPKM. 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 Yeah. yeah. Peladangan community. Yes. Yeah. Okay. Okay. Good. Good. Good yeah. idea. You should have a nice little later, by the way. Will, It's nice. Will, Very nice. yeah. I've been doing cardio, by the way. A bit better. Mm. Mm. Okay. <laughs> Speaking of, um, kita nak cakap berkenaan dengan well-being. Kita nak cakap dengan berkenaan dengan long-term well-being. Hmm. Um, ada satu topik, Syaril, yang Uh, kami di Keluas Kejap sentiasa revisit sebab uh, cadangan itu dibuat di Keluas Kejap pada tahun lepas uh, dan kerajaan uh, madani sedang mencari idea untuk um, memastikan kelestarian jangka masa panjang terutamanya dari segi uh, kewangan kelestarian financial sustainability of government in the long term salah satu uh, topik yang di <laughs> Uh, telah pun dicadangkan tetapi menerima pelbagai reaksi adalah berkenaan dengan reformasi kepada sistem pencen perkhidmatan awam. Ya. Yeah. Dan um uh, cadangan yang telah dibuat di eh uh, keluar sekejap adalah bahawa untuk pengambilan baru penjawat awam uh, terutamanya bagi grade-grade yang lebih tinggi, mereka tidak lagi menerima pencen perkhidmatan tetapi mereka membuat caruman dengan KWSP hmm. seperti pekerja-pekerja di sektor swasta. Of course ini telah mengundang pelbagai reaksi, ada yang tak tahu menahu tentang cadangan ini yang mengatakan bahawa ini akan memberi kesan kepada perkhidmatan awam penjawat awam sekarang. Saya kata tidak, ini hanya untuk pengambilan baru saja yang ada sekarang ni kekal dengan pencen perkhidmatan. This is for new recruits into the civil service. Ada yang kata ini akan menyebabkan ramai tidak memilih civil service ataupun perkhidmatan awam disebabkan pencen itulah yang menjadi satu-satunya insentif yang hebat yang mana mereka layak untuk menerima pencen sepanjang umur selepas mereka tamat perkhidmatan ataupun selepas mereka retire dan bersara daripada perkhidmatan awam. Saya telah minta Syaril sebab Syahril uh, lebih arif dengan uh, Microsoft Excel dan sebagainya untuk membuat satu kajian. Sebab I wanted to know if I was the minister in charge, I'd get straight to the point. I want to know kalau saya adalah seorang penjawat awam pelbagai grade lah dan saya bagi cabaran kepada Cheryl buat simulasi ini untuk pelbagai kategori perkhidmatan awam untuk grade pentadbir, untuk uh, cikgu, untuk specialist di KKM dan sebagainya. Adakah pembayaran ataupun penerimaan yang saya dapat daripada KWSP setiap bulan lebih daripada pembayaran pencen sekiranya saya mendapat pencen perkhidmatan so very simply if i'm on the existing government pension Is my monthly pension more than what I will receive from KWSP if I chose to go the route of pencarum KWSP ataupun EPF, contribute towards EPF? I believe you can do a reveal on Keluar Sekejap pada hari ini. Yes, uh, saya boleh buat reveal tersebut disebabkan macam KJ katakan beberapa episod sudah kita memang bincang tentang perkara ini. Kita wonder aloud, kita tanya pada diri kita sendiri. Sebenarnya apakah pulangan andai kata macam kerja katakan tadi kita pilih KWSP dan bukannya pencen? Dan setelah saya buat beberapa andaian dan meletakkan perkiraan-perkiraan tersebut dalam Microsoft Excel, menggunakan beberapa andaian termasuklah andaian berapa tahun tempoh berkhidmat, apakah uh, uh, jumlah pangkat yang naik dalam tempoh perkhidmatan tersebut, Apakah grade-grade yang kita guna pakai sebagai model ataupun sebagai uh, contoh? Dalam keempat-empat simulasi, KJ, keempat-empat simulasi yang saya buat uh, yang mempunyai perbezaan dari segi uh, apakah pangkat ataupun tahap penjawat awam tersebut sama ada pembantu takbir, mungkin sokongan cikgu dan sebagainya keempat-empat simulasi itu membawa kepada satu conclusion yang sama iaitu dalam keempat-empat simulasi kalau kita terima bahawa ada dividen 5% setiap tahun oleh KWSP dan selepas selepas mencapai tahap ataupun umur persaraan kita hanya ambil keluar KWSP secara bulanan dan bukannya one shot maka jumlah itu dalam keempat-empat senario lebih banyak daripada pencen. Lebih banyak, dari lebih banyak daripada pencen. Maksudnya pension. purata pendapatan bulanan persaraan. Uh, monthly uh income hmm. after akan post retirement purata pendapatan bulanan KWSP lebih, lebih banyak daripada pendapatan pencen lebih daripada pendapatan pencen betul boleh tak share mungkin bagi figures Uh, kita mungkin tak sempat untuk mm, uh, tunjuk segala-galanya Mungkin we'll write an article about this Mungkin okay. if you like yeah we yeah. can do that uh, tetapi uh, just give us an example berkenaan hmm. dengan seorang pembantu tadbir yes, yang pendapat pencapaian pendidikan uh, pembantu tadbir ni biasanya SPM dia kumpulan pelaksana dia pentadbiran dan sokongan uh, let's assume dia uh, tempoh lantikan dan juga uh, dia itulah besara. buat uh, dia dia selepas dia bersara ya. Yeah. Hmm. Jadi senario itu yang saya dah kongsikan dengan sebelum uh, recording kita ini di mana dalam senario pertama pembantu tadbir kita uh, buat andaian bahawa dia masuk ke dalam perkhidmatan pada umur 18 tahun, uh, kemudian dia bersara pada tahun 58 tahun pada umur 50 tahun, 58 tahun minta maaf. Grade jawatan dia kekal. Eh, dia kekal uh, sepanjang tempoh itu cuma kenaikan gaji. Gaji hakiki bulanan pada waktu dia dilantik mungkin dalam RM1,300 bila besara dalam RM5,500. Hmm. Jadi tempoh berkhidmat 40 tahun. Dalam perkiraan-perkiraan Microsoft Excel saya, kalau dia ambil pencin iaitu yang sedia ada, dia akan dapat purata pendapatan bulanan pesaraan sebanyak RM4,300 lebih kurang. Hmm. Kalau dia itu pencen dia lah. Itu pencen dia. Ha. Kalau dia ambil skim KWSP dan betul dalam skim KWSP dia kena mencarum tiap-tiap bulan. Itu kita bincang sekejap lagi. Tapi kalau dia ambil skim KWSP, dia akan dapat purata pendapatan bulanan persaraan sebanyak hampir RM8,000. RM8,000? Yes. So that's a lot of difference. Tapi kalau dia dah ambil keluar sedikit melalui akaun dua? Ha, kalau dia ambil sedikit akaun dua untuk perumahan dan sebagainya, uh, jumlahnya masih lebih banyak daripada... Uh, pencen. Walaupun dia akan bergantung berapa banyak, banyak yang dia keluarkan untuk housing, untuk perumahan uh, dan apa-apa lagi hak yang dia ada untuk account, account dua, uh, dia masih akan dapat lebih banyak daripada RM4,300 yang saya sebut tadi, pencen. Okay. So, ini satu... Itu satu senario. Ada senario-senario lain kalau jadi cikgu, kalau jadi um, MO, medical officer. Okay, kalau cikgu? Bagaimana? Kalau cikgu, sekejap saya nak tarik ni. Kalau seorang pegawai perkhidmatan pendidikan lah, dia masuk umur katakan 22 tahun sebab dah tentu dia kena ada ada masuk ke dalam diploma diploma uh, sebagai ni sebelum dia masuk sistem perkhidmatan sebagai cikgu 22 tahun. Ini cikgu dia, sekolah rendah lah. Ha, sekolah rendah. Hmm. Mungkin DG29 masa dia mula masuk. Kemudian dia bersara pada umur 60 tahun DG40. Gaji awal dia 1800 gaji bersara dia 8800. Tempoh berkhidmat 38 tahun. Pencen perkhidmatan Sejak-sejak ada tak you buat uh, simulasi andaian uh, ni asas simulasi berapa tahun dia akan hidup selepas persaraan tu? Ha, ah, itu pun bagus juga persoalan tu. Jadi saya ambil untuk semua uh, senario kita anggap uh, tempoh hayatnya seperti mana yang life expectancy purata jangka hayat, Kurata Malaysia, Malaysia lah. jangka hayat Malaysia dalam so, 75 tahun ada dalam 25 tahun lebih lah yes. dalam lebih besar atau selepas, dia dia selepas, besar tu. Okay. Ya. average lah average, average, ha? ya. average. ada yang Dr. Mahathir ada, ada yang, <laughs> ada yang yeah, okay, yeah. Um, tu outlier lah yes. Dr. Yes. Yeah. tapi lah kita nak mm. buat Fikiran okay. kita buat andaian-andaian andaian tersebut mm. so dalam kes cikgu ini dia punya pencen dalam angka-angka dan andaian yang saya sebut tadi pencen dia RM6,800 lebih kurang dan kalau diambil KWSP pencennya untuk purata pendapatan bulanan RM9,800. Yeah. So cikgu pun dapat extra. Yeah. Of course, sekali lagi, kita acknowledge, kita iktiraf, bezanya KWSP ni, dia kena carum tiap-tiap bulan. So kalau pencen tak ada, dia free. Tapi uh, dia uh, KWSP dapat lebih bila dia dah habis uh, besar. Dan kalau dia keluar sikit untuk akaun dua pun masih, sama juga. masih, juga. Masih, masih, lebih, masih lebih. Masih lebih tinggi. Masih lebih. Ini semua disebabkan dividen 5% ni. Yeah. Yang compounding, yang berganda. Oh hmm. ha, jadi sebab kalau itu penting untuk KWSP terus, terus diurus dengan baik untuk yes. mendapat dividen yang yang mantap. Betul. Ya. Yeah. Okey, uh, mungkin satu lagi yang dekat dengan hati saya, pegawai perubatan. Yes. Sebab uh, I ask you to do this partner partner ni adalah bekas menteri kesihatan tu yeah, yeah. kita buatlah pegawai perubatan. Pegawai perubatan ni uh, of course dah kena ada ijazah sarjana muda perubatan Negeri mm -hmm. So dia akan masuk servis mungkin 25 tahun. Yup dia masuk dalam grade jawatan UD41. Hmm. Uh, dan Katalah dia specialist, dia sampai ke peringkat JUSA, JUSA, Jusa A lah. JUSA A. Hmm. Yeah, that's kita punya simulation JUSA A. Dia masuk mula-mula, mungkin gaji dia RM2,900. Dia retire sebagai JUSA RM20,000 lebih. Oh, ni yang T20 ni lah. Ha, ni T20 punya doktor. Tempo hmm. Right? Tempoh berkhidmat 35 tahun. Sebab dia masuk lambat sikit kan. Dalam kes ini, pension dia, dia akan dapat purata pendapatan bulanan RM15,800. KWSP RM21,800. Hmm. Again, this is no housing withdrawal. Tapi with housing withdrawal pun masih lebih banyak daripada RM15,800. Yeah. So, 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 so ini sebenarnya conclusion ni KJ. Yeah. Conclusion ni adalah saya pun terkejut bila buat perkiraan ni. Ya, yeah, ni mic drop moment. Saya kena minum santan lagi ni. <laughs> Sebab saya selalu mengandaikan bahawa walaupun ya mungkin kita memikirkan macam mana kerajaan boleh reform sistem pencen dan sebagainya tapi kita selalu fikir susah nak buat perkara ni sebab pencen ni banyak dan pencen ni akan orang nak give up pencen ni memang susah sebab dianggap KWSP ni akan kurang rupa-rupanya tak kurang rupa-rupanya tak kurang uh, dan kalau kita boleh mula komunikasikan hakiki ni dan memecahkan ataupun mematahkan mitos bahawa KWSP ni kurang jumlahnya daripada pencen. Mungkin ada peluang untuk uh, kerajaan sesiapa saja yang mentadbir untuk mula serius mempertimbangkan reformasi sistem pencen ini. Secara uh, tahniah atas satu simulasi yang saya rasa tak pernah dibuat uh, dan saya rasa untuk kita do justice to your work maybe we commit this to writing as i said earlier kita sure. terbitkan satu artikel saya pun nak letak nama saya kat situ walaupun saya tak buat apa-apa tapi you know it's ks not s um but i think the the most important thing is that you have demonstrated savings to government sebab i think kita nak kena tunjuk hmm. juga penjimatan kepada kerajaan sebab tak perlu lagi bayar pencen um dan mungkin Syaril, dengan penjimatan tersebut government can also partly Subsidize, Subsidize the the, percent, the, uh, the, uh, the contribution by the civil servant. Correct. Supaya nanti civil servant yang kata, okay lah, kita dapat lebih banyak daripada KWSP, Tapi, tapi itu, itu kita yang bayar. bayar, bukan hmm. government yang bayar. Tapi yeah. if the savings is significant, hmm. maybe kita boleh cadangkan kepada kerajaan, why not a bit of the contribution by the civil servant tu, you contribute. Yeah. And you will still save, save. a lot. A lot. Sebab dalam saya punya buat simulasi ni kerja, saya juga berkira lah berapa banyak kosnya kepada kerajaan. Let's, oh, do, one one. Okay. Let's do one quick one. Okay. Just do one quick one. Kalau okay. yang kes uh, uh, pegawai pembantu pembantu takbir ni yang kita sebut tadi perata pendapatan pencen dia 4300 Kos pada kerajaan dalam tempoh dia berkhidmat tu, kos pada kerajaan kalau kita ambil jangka hayat dia sekian-sekian uh, selepas dia bersara, 14 juta. That's the cost that the government has to pay to every pay month. the pension now. Untuk bayar pension, pension dia. Every, pension. every month, Okay. right? Kalau di KWSP, caruman majikan? Kalau di KWSP, kala caruman majikan dalam tempoh dia berkhidmat itu RM250,000 je. Wow. RM250,000 versus 14 million. So jurang so, untuk jimat, jimat kerajaan itu cukup besar. Jadi apa yang kerja cadangkan ini untuk soften the so, ground maybe? Maybe another RM200,000 yeah. government can uh, subsidize? Of, betul. And then you can still save... Uh, a, lot. a lot. About a million. A million? About a million. About a million. So, uh, saya rasa memang amat-amat uh, menarik lah kalau kerajaan boleh uh, terima dan juga buat perkiraan mereka sendiri. Huh. Tak payah ikut kelas kejap punya perkira. Just count and see whether we are right in this assumption. Wow. Uh, kalau betul kita punya perkiraan ni, then really it's up to the government to convince and communicate yes. kepada luar sana bahawa don't worry. Actually this scheme can work out better for you. Then... Do you know what the silver bullet is? What is? That 5% dividend. Hmm. Don't mess with that 5% dividend. Because it's compounding, that's why you are able to get that monthly And income. That's why please don't keep having politicians minta untuk pengeluaran khas. Yeah, yeah. So, tapi uh, untuk mitigate permintaan keluaran pengeluaran khas itu, hmm. kita masih lagi menunggu detail berkenaan dengan akaun 3. Hmm. sebab dah diumumkan yeah. dan baru ni MK2 MK pun dah sebut berkenaan dengan account 3 hmm. we wait and see yeah. uh, the details of account 3 yang saya difahamkan akan memudahkan lagi uh, perkhidmatan untuk pencarum-pencarum KWSP uh, apparently it's not going to touch the existing account 1 hmm. but it's going to be a new separate account yeah. that's a bit more flexible that's exciting uh, sebab dia lah yeah. keluaran tu boleh diuruskan tanpa mengganggu the right. real uh, right. jumlah yang perlu dipertahankan ataupun dijaga yeah. Yeah. supaya dapat 5% berganda tersebut. Okay. Tahniah, Syarif. I, I must uh, say that the very good work. Thank you for doing it on behalf of uh, KS. Uh, dan uh, kita harap bahawa dengan simulasi tersebut, dengan mudahlah saya nak memudahkan bahasa dia, adalah you will be saving the government a significant amount of money by moving towards KWSP. The government can even use part of that savings to subsidize employee contribution to KWSP untuk pengambilan baru dalam awam and still have savings. And at the end of the day, um, based on Charles' simulation, uh, even if you take out untuk account bagi tujuan perumahan dan you will still get more monthly retirement income from your KWSP than on a government pension. Itu mudah lah. Correct. Yeah, betul? Correct. Then should be no-brainer. Should be no-brainer. Yeah. Kita no harap bahawa kerajaan akan... ...buat simulasi sendiri. Ya, yeah, buat simulasi sendiri. Uh, kalau yeah. nak pakai simulasi daripada KS... Yeah. Uh, ...ada fee tertentu... <laughs> ...yang perlu dibayar yeah. kepada kami. Untuk But kita consultant email Excel masalah. file itu. Ya, yeah, we can, uh, we can send Excel that over. The Excel file is not free. Absolutely, 100%. <laughs> we can send that over to you. But as I said, Cheryl, um, the apa uh, kunci kepada segala-gala hmm. ni adalah dividendlah dividend KWSP dan saya nak cakap sikitlah berkenaan dengan uh, dividend KWSP uh, Baru-baru ni pun kita dah cover dalam uh, episod lepas. Kita lepas yeah. Tetapi masih lagi ada suara-suara yang tak puas hati berkenaan dengan dividen ni. Ada yang buat perbandingan dengan zaman-zaman dahulu di mana dividennya lebih north of 6%, lebih daripada 6% dan sebagainya. Hmm. Uh, but I think, you know, I want to be fair to KWSP dalam keadaan di mana hari ini kita berdepan dengan macam-macam masalah geopolitik yang sangat-sangat tidak menentu kita berdepan dengan masalah uh, inflasi kita berdepan dengan uh, masalah di mana uh, the fed is ending the rate hike cycle now it's been high interest rates di mana uh, only the developed markets ya yeah. pasaran saham di negara-negara maju saja telah recover di negara-negara lain masih lagi pre pandemic punya level I think the dividend has been uh, acceptable. Ya. Yeah. Yeah. Saya fikir 5.5% uh, dan 5.4%, 5.5 conventional 5.4 syariah. Satu pencapaian yang bagus dan boleh dipertahankan. Yep. Uh, sebarang expectation ataupun harapan yang menggunung nak sama dengan zaman dahulu tidak mengambil kira eh uh, senario pasaran sekarang. Mm. Uh, dan saya rasa We need to stand up for people like EPF. Ya, yeah, ya. Yeah. Sebab KWSP ni macam kita baru bincang lama dan banyak kali sebelum ini adalah satu institusi yang sangat-sangat penting untuk negara. Bukan hanya untuk sebagai individu selepas bersara tetapi sistem negara itu sendiri dan apa yang akan terjadi andai kata tidak ada savings tersebut sangat-sangat serius. Belum lagi kita bercakap tentang peranan KWSP untuk menjadi antara pelanggan bond kerajaan yang paling besar hmm. dalam pasaran MGS. Uh, bond hutang kerajaan Malaysia lah. Kalau tak ada EPF untuk kutip hutang itu pun, pun problem juga. Jadi bukan hanya dari segi pasaran, bukan hanya dari segi simpanan persaraan tetapi dari segi dasar fiskal negara pun. Institusi sebagai KWSP ni sangat-sangat penting untuk kita help and defend uh so when they do good things and bila mereka buat benda yang baik bila ada account tiga idea yang inovatif uh, bila pencapaian dividen mereka bagus saya rasa kita perlu puji kita perlu puji uh, dan nak satu lagi tambah KJ punya uh, penjelasan tentang senario pasaran masa sekarang satu perkara lagi dia kena ingat adalah KWSP hanya membayar dividen terhadap realized gains ataupun untung yang telah pun direkod Ataupun yeah. yang telah disahkan lah, maknanya yeah. dia dah jual benda tu. Yeah. Uh, baru dia boleh beri dividen. Yeah. Uh, tak uh, uh, mungkin dia banyak lagi untung yang belum lagi realize yang paper profits yeah. yang dia tak nak jual sebab dia rasa dia boleh jual pada angka yang lebih tinggi besok-besok. Hmm. Uh, so nak kata prestasi EPF ini hambar, saya tak setuju uh, kerana ia selari dengan dan mungkin lebih baik boleh kita katakan daripada pasaran-pasaran uh, lain dan juga institusi dana lain berdasarkan profil risiko yang ada dalam uh, KWSP punya pelaburan ini. Kita kena ingat pelaburan KWSP ni dia kena bayar dividend every year. Uh, and for that situation where they know there's withdrawals, they know there is pressure, they know they have to give out dividends, dia buat 5.5% tu I think it's uh, very very respectable. Ya yeah. dan kalau kita buat perbandingan dengan contohnya purata 3 tahun uh, bond kerajaan hmm. MGS ataupun kalau kita ambil purata 3 tahun uh, real estate uh, dividend Uh, saya rasa lebih yeah 5 per 5 is higher than five all per of five those. Is higher. jadi ada dalam pengurusan dana mereka they make good uh, and safe calls yes uh, with returns okay good um yeah let's take a break okay and come back after this Selamat kembali ke episod ke-88 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh Rasaku. Krim kelapa dan juga santan kelapa Rasaku boleh dibeli di pelbagai online platform, di hypermarket, di supermarket dan di kebanyakan kedai runcit. Uh, boleh uh, dapat Rasaku, krim kelapa dan juga santan kelapa. KJ, okay, biasa kalau produk-produk macam ni... Kalau dia dah ada kat hypermarket, supermarket dan dia ada di kedai runcit, itu maknanya memang ni serious brand lah. Ya, ya. Dia je nama yang bukan hanya berada di setengah pasaran tapi di seluruh pasaran. Ya. Dan ada juga dalam kedai-kedai online. Kedai-kedai platform, online. Platform-platform online lah. Ya. yang Kita tak payah sebut nama tapi kita tahu. Ya. Fun fact, trivia. Hmm. Uh, saya difahamkan produk ini antara yang buat pelancaran dia adalah bekas uh, salah seorang tetamu keluar sekejap. Oh, siapa? Tan Sri Rafidah. Oh. Waktu tu mungkin dia menteri perdagangan industri. Oh ya. Yeah. Uh, 30 tahun uh, dulu. industri ya. Yeah. So I she see. was supporting local industry uh, from way back when. Mm. Yeah. Maybe nanti kita singgah rumah dia kita bagilah beberapa pack. <laughs> rasa good, good good idea. Yeah. Good idea. Yeah. You're very, Check in on her. Like a like a uh, puasa pack Ramadan. Yes, we can do that. Ramadan, Ramadan pack. Yeah, one. care package yeah. for Tan Sri Rafida. Just be prepared lah. Uh, bila bagi dia mungkin ada lah benda dia nak sekolahkan kita lagi. <laughs> <laughs> ya. Yeah. And of course reminder kepada penonton dan juga pendengar setia keluar sekejap uh, podcast baru. Podcast baru Syaril dan saya iaitu Kindred Stories telah uh, telahpun uh, dimuat naik di semua platform uh, baru uh, Kindred Stories uh, berkenaan dengan perbincangan-perbincangan dengan tokoh-tokoh uh, dan juga individu-individu menarik uh, berkenaan dengan uh, their faith dan juga penceritaan pengalaman mereka sebagai seorang Muslim. Hmm. Dan episod pertama dengan siapa Syara? Dengan Sunny Bill Williams. Sunny Bill Williams, uh. Pemenang Piala Dunia. Betul. Rugby. Betul. Uh, saya sangat teruja dengan perbualan tersebut. Saya harap seberapa ramai yang boleh menonton. Walaupun dalam bahasa Inggeris tapi kita dah siap. Uh, dah sari, sari kata, kata. Bahasa sari kata Melayu. Ya. Yeah. Sari kata bahasa Melayu dan juga close caption uh, untuk bahasa Inggeris. Yeah. Syahril uh, nak tutup cerita KWSP ni. Kita hmm. dah uh, mempertahankan KWSP dengan hebat dan dahsyat tadi. Betul. Am um, cuma ada, ada ya. juga tuduhan yang mengatakan bahawa ini yang pelik betul. Sebab hmm. dulu kita yang episod lepas kita puji KWSP sebab kali ni skim syariah mereka, hmm. akaun syariah mereka Uh, dividen dia tak jauh daripada dividen untuk conventional. Yeah. Conventional 5.5, uh, syariah 5.4. Mm. Uh, dulu perbezaannya lebih besar. Ada pula yang kata, oh ini semua uh, disubsidikan oleh conventional. Saya rasa yang cakap macam tu tak faham kot apa beza bila buat apa maksud apabila kita pecahkan mm. dua. Uh, jenis konvensional dan syariah maka dari segi definisinya tak boleh cross subsidize yes sebab different type, types of investment so betul. macam mana you nak subsidize betul kalau konvensional subsidize syariah dia dah tak syariah lah. yeah. uh, dan saya rasa ada lagi satu penjelasan yang lebih mudah saya dipahamkan bahawa ada satu terma big seven Ya yeah, ini syarikat-syarikat uh, teknologi, syarikat teknologi, teknologi Saya so, Nvidia. So, sebagian besar daripada itu adalah patuh syariah. Yeah. yeah? Jadi yeah. itu mungkin menjelaskan. Those shares were doing well. Those shares were definitely doing well. Mm. I look at Nvidia every day and I wonder why I didn't buy you know 6 months ago. I know, I know. <laughs> so <laughs> Nvidia ni gaming chip dulu. Yeah, I, I know Nvidia as a gaming chip. Yeah. I never bought Nvidia. Yeah. Now of course it's repurposed into a AI chip. Market cap Gila. Yeah. Hmm. Okay, anyway, That's richer loss. than the whole of Malaysia's GDP. Anyway, yeah. that begins to explain to menerangkan kenapa pencapaian uh, syariah uh, KWSP pada tahun ini lebih baik daripada sebelum-sebelumnya tak ada kena mengena dengan mengambil daripada keuntungan konvensional. Yeah. Uh, tapi bercakap tentang, tadi kita dah lama cakap tentang KWSP, saya rasa tak sempat untuk kita kupas panjang pada episod ni, mungkin pada episod-episod lain KJ, nak bincang tentang laporan audit negara hmm. yang baru keluar Uh, pada hari ini beberapa jam sebelum kita rakam yeah. jadi saya rasa tak uh, adil untuk kita komen panjang sebelum kita baca laporan tersebut mm. tapi lebih kurang um, uh, beberapa entiti dan agensi kerajaan yang lah melalui laporan penyata kewangan okay. uh, ini uh, iaitu FELDA uh, LTAT uh, dan juga mana satu lagi uh, yang PRIMA juga melaporkan uh, mem, uh, dilaporkan mempunyai kerugian Uh, dan ini telah diceritakan ataupun di-highlight oleh uh, laporan audit negara. Cuma LTAT lah kerja sebab kita tahu, kita dah bincang soal Bousted dan juga uh, penjualan uh, Bousted Plantations yang tak jadi kepada KLK. Kita dah ulas beberapa bulan yang lepas. Saya tertarik dengan komen dalam laporan ini yang mengatakan bahawa mempertikaikan kenapa LTAT membayar dividen daripada keuntungan bukan tunai. Hmm. Uh, so we have to study a bit lah because i you know, we have to read the report dia bukan <laughs> macam KWS dia lah. bukan macam KWSP. KWSP kena yeah dia, dia bayar realized realize. LTAT dia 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 bayar dividend uh, meng, uh, according to this report yep. menggunakan keuntungan non cash ataupun uh, bukan tunai Although to be fair KJ maybe sebab kita tahu LTAT ni antara pegangannya macam afinn hmm. uh, mungkin dividend ataupun keuntungan tu tak datang dari bentuk tunai mungkin datang dari bentuk saham Uh, so tak semestinya tak boleh bayar dividen, let's see. Uh, keduanya KJ lah berbeza daripada mungkin ASB, PNB dan sebagainya. LTAT ni dia tahu uh, berapa banyak withdrawals yang uh. dia kena buat. Uh, it's, it's quite clear and it's quite uh, straightforward. So mungkin atas alasan itu mereka rasa boleh untuk buat dividen daripada keuntungan bukan tunai. Tapi kita akan buat kajian yep. lah, buat okay. komen yang lebih panjang nanti. Nak tamatkan kita punya episod dengan benda-benda yang mungkin uh, ringan sikit keje. Saya rasa episod ni agak berat. Isu-isu uh, serius yang telah kita kupas. Yeah. Just wanted to ask you if uh, you've been following this uh, Swifty stuff. Ya, yeah, so uh, untuk pendengar dan uh, penonton yang uh, hidup di bawah tempurung, hmm. uh, Swifty ni merujuk kepada uh, satu sistem perbankan <laughs> yang uh, bernama Swift hmm. di mana kita buat... Uh, Transfer yeah. duit kita melalui Swift. Yeah, am I right? And uh, you're not completely off. Memang dia the ecosystem. Swift is, sendiri. Is, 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 what is what we use to, uh, you know, send money. Yes, yeah. Swift yes. Swift code. Yeah. Yeah. Swift code tu memang yeah. wujud. But That, that's what it is. Uh, it's it's wrong, but it's not entirely wrong. What do you mean sebab it's wrong? Sebenarnya apa Swifty untuk maklumat uh, Gen X iaitu KJ? Uh, Swifty ini merujuk kepada ekosistem pendukung dan penyokong Taylor Swift. KJ kenal siapa Taylor Swift? Taylor Swift. Yeah. Taylor Swift ini um dia seorang penghibur hmm. penghibur dia seorang penghibur dan dia ada uh, boyfriend dia pemain American football yes. Chelsea yes. menang Super Bowl malam ni ya yeah. yeah. adakah itu sebenarnya menyebabkan KJ kenal Taylor Swift semata-mata Super Bowl itu ataupun ya yeah. sebenarnya dalam larian harian di bukit Damansara bila memakai airpods itu uh, mendengar lagu Taylor Swift <laughs> I'm not gonna admit to that man. <laughs> but you <laughs> <laughs> okay, yeah, yeah. okay everyone knows Taylor Swift yes. dan uh, kita semua tahu bahawa Singapura telah mencapai satu uh, kejayaan lah hmm. kejayaan uh, di mana Taylor Swift telah pun uh, mempersembahkan konsert 6 konsert yeah, bukan satu habis. konsert 6 konsert hmm. uh, dan uh, Kali pertama kita dengar berita uh, daripada kenyataan perdana menteri Thailand cerita uh, mm -hmm. yang mengatakan bahawa Singapura ada perjanjian dengan Taylor Swift dia bayar Taylor Swift datang ke Singapura Maknanya Singapore Singapura government ada ada bagi grant mm. uh, dan syarat. Pembayaran tersebut adalah bahawa Taylor Swift tak boleh buat konsert di negara-negara jiran. Termasuk Malaysia, Thailand, Indonesia lah. Dan benda ni disahkan oleh Perdana Menteri Lee Hsien Loong bahawa memang dah ada perjanjian. Tetapi uh, bukan niat Singapura untuk uh, apa untuk uh, merugikan jiran mereka uh, ya yeah. saya rasa tu kenyataan diplomasi lah yeah. yang agak kontradik of course sebab lah. kalau you dah tapau semua memang you lah untung bukannya negara yeah. lain yeah. Uh, ada tapi, dua benda di sinilah share hmm. satu uh, seperti mana yang saya dah tulis dalam IG saya hmm. bahawa Singapore ni dia punya siku dia tajam uh, sharp elbows siku dia, dia tajam dia suka siku apa uh, uh, jiran, jiran dia jiran-jiran yeah. dia untuk dapat his way atau way dia lah. uh, so that's that Singapore jadi itu bukan benda yang baru Then there's a grudging respect i guess uh, recognition of how they they do this uh, tapi let's spend some time on that sebab saya rasa ia adalah tema yang konsisten dengan apa yang singapore buat untuk benda-benda lain KJ saya, saya yakin tahu pada minggu F1 mereka, hmm. mereka akan pastikan ada conference-conference besar yeah. di sekeliling ataupun di kedua-dua minggu sebelum dan selepas F1. Yeah, yeah, betul. So contoh Milken Conference, Milken conference there will yeah. be some private equity conference, macam-macam uh, lah hmm. yang akan pastikan bahawa pada minggu itu memang penuh syarat dengan lawatan oleh mereka yang datang dari seluruh, seluruh dunia. So curation of the Singapore experience pada tarikh dan ketika tertentu itu satu perkara yang uh, saya cemburui lah. Uh, yeah. Saya cemburui, saya yeah. harap Malaysia boleh um, tak tak payah tiru bulat-bulat tapi ada semangat seperti itu. Macam mana ada planning ahead uh, dan tidak ada pemikiran silo uh, dalam cara mereka membuat perkara ini. I I also heard ke je uh, sebab saya bukan Swifty tetapi saya mengenali orang yang mengenali orang yang mengenali orang yang, yang Swiftie berapa kali uh, jauh jauh lah jauh jauh, -jauh, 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 -jauh. Sebab orang saya ke? tak dengar saya, orang, orang. bila saya berlari saya tak dengar Taylor Swift macam KJ. saya dengar itu lagu itu lelaki yang, uh, yang sangat sejati jana huh? itu fitnah tak, yang saya jana. saya saya tengok wajah KJ bila record IG Story tu you know you look like you just been listening to songs from people like Taylor Swift it's <laughs> fine there's nothing to be ashamed of um, you, you might get more support by being a Swiftie Anyway, uh, saya dengar bahawa pada malam ketiga, mm, konsert beliau, beliau bertanya kepada audience, berapa ramai yang ada dalam crowd yang penuh ini datang daripada Singapura dan berapa ramai yang di luar Singapura. Apparently, 2/3 daripada crowd menjawab luar Singapura. Mm. Maknanya ini dah jadi satu template yang kita perlu jaga-jaga keje. -jaga, mm. Kalau And you know this because you were there. Uh, no, no, because I was I know people who know people who were there. <laughs> And who confirm mm. that two thirds of the crowd said we are from outside Singapore? Mm. We're from KL, from Bangkok, we're from wherever again. Jakarta, kan? Jakarta again. Mm. So imagine kalau Singapura tangkap benda ni, dan kata, this is the first experiment of us making exclusive deal dengan talent-talent dunia ni. Saya takut nanti kang band-band lain, grup-grup lain pun akan dibuat yang sama. Dibuat ataupun di-offer, ditawarkan benda yang sama, dan yeah. Singapura menjadi tempat di mana kita semua akan pergi. Um, untuk menentun konsep. And imagine the foreign currency that they earn. Exactly. Imagine exactly. the foreign currency we could have earned. Correct. Tapi dalam hal ni, Syariah saya pun nak sebut lah. Tanpa siku tajam Singapore pun, mm. saya rasa Taylor Swift tak akan datang Malaysia lah. Because kita ni... Tak cukup swifty Malaysia? Or you just no, lost your support no, base no, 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 no. Bukan tak cukup swifty. Kita ni... When it comes to things like this, mm. you know, it becomes overly political. Although, saya terbaca ada ahli parlimen bersatu yang membangkitkan kenapa Malaysia tak dapat deal macam Taylor Swift. Eh, saya itu saya... tak cukup. Kalau ahli parlimen pas yang cakap, Aha, oh baru, bow, bow kita, bow baru kita... kita nampak ada perubahan besar. <laughs> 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 okay. Okay, I uh, suppose on that note... On that note yeah. huh? kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Rasaku, hmm. krim kelapa dan juga santan kelapa. Kalau ada keperluan santan pada bulan Ramadan tahun ini, cari, carilah Jenama. santan daripada Rasaku. Thank you. Thank you.